Slot seterusnya, tuan-puan, kaitan total station dengan ukuran kanister. Kaitan tentang total station dengan ukuran kanister, sebenarnya banyak yang terlibat lah, ya, penggunaan total station ni dalam kerja-kerja pupuk amilik. Khususnya bagi ukuran kanister, terutama di jupan-jupan negeri lah. Kita sebenarnya kita dah tahu penggunaan alat ukur ini sendiri telah melalui pelbagai perubahan dan evolusi sendiri, dan total station adalah salah satu alat yang sangat kritik yang kita gunakan bagi kerja-kerja pengukuran. Dalam ukuran kanister ataupun ukur hamil ini, kita ada menjalankan ataupun melaksanakan pelbagai projek ataupun perolehan bagi mempertingkatkan lagi kerja-kerja ukur di lapangan. Contohnya, pada tahun 1994, Field to Finish ataupun singkatan ini F2F telah dimulakan, iaitu dengan kita membuat perolehan sistem ukur total station ataupun singkatan STS bagi semua jupan negeri, bagi kita untuk mempercepatkan kerja-kerja ukur lapangan, yang mana kita akan kita telah bertukar daripada ukur konvensional menggunakan rantai dan kita menggunakan total station. Secara ringkasnya, konsep F2F ni mengandungi tiga sistem yang utama, iaitu sistem ukur total station, sistem automasi pejabat ukur daerah yang melibatkan semua pejabat-pejabat ukur daerah di jupan negeri, dan seterusnya sistem pengukuran data. Pada peringkat awal, pada tahun 1994 tersebut, teknologi total station pada masa itu kita menggunakan RAM card sebagai data collector lah. Maksudnya data-data serapan lapangan terus akan simpan di dalam RAM card tersebut, yang mana kerja-kerja pengukuran lapangan ataupun kerja-kerja orang milik tidak memerlukan lagi buku kerja luar. Dan selepas serapan dibuat, pengukur lapangan akan balik ke pejabat ukur daerah dan akan downloadkan RAM card tersebut dan seterusnya membuat proses hitungan dan seterusnya membuat plan lah, plan ukur. Dan jadi untuk Field to Finish Jogging juga, dia melibatkan jupan negeri dan pejabat ukur daerah dan sistem ukur total station itu sendiri. Pada masa sistem ukur total station ini dibangunkan adalah melibatkan pengukuran dan penawaran data di lapangan, yang mana kemudiannya pada tahun 2002, iaitu pada rancangan Mesin ke-8, STS yang baru ataupun sistem total station yang baru dengan upayaan cerapan data lapangan yang berketepatan tinggi diperolehi, yang mana sistem ataupun alat total station pada masa itu telah menggunakan Bluetooth atau sebagai integrasi bersama dengan peralatan seperti notebook dan iPad macam tu, sebagai compact iPad, dan diintegratkan pula dengan GPS sebagai lokasi data di lapangan kanister. Okey, di sebelah kanan saya merupakan satu alat robotik total station, Leica. Jika tuan-tuan dapat lihat, alat ini adalah alat robotik total station, di mana alat ini dikeluarkan oleh Leica, iaitu Leica MS50. MS50 kita kata sebagai multi station 50. Kenapa multi? Kerana alat ini boleh berfungsi sebagai total station. Selain itu, dia juga boleh berfungsi sebagai scanner. Okay, alat ini, tuan-tuan, alat ini boleh mencerap sehingga 1 saat dari segi sudut bacaan bearing dia. Okay, ini kelebihan alat inilah, boleh mencerap sehingga 1 saat. Selain daripada 1 saat tadi, tuan-tuan, tuan-tuan juga perempuan, ia juga, alat ini juga dikatakan rainproof lah. Okay, rainproof ni maksudnya dia bukan waterproof. Rainproof ni apabila hujan-hujan yang tak berapa lebat, maksudnya hujan-hujan yang renyai-renyai, okay, so dia boleh tahan rainproof dan juga dustproof ataupun habuk lah, tahan habuk, tuan-tuan. Tapi sekiranya kalau hujan lebat, okay, kita pun tak tahan, so kita bungkus lah. Okay, selain itu, tuan-tuan dan juga perempuan, alat ini dilengkapi dengan pole sebagaimana juga total station biasa. Cumanya pole yang oleh alat
robotik control station ni tuan-tuan, dia ada pole 360 ataupun kita panggil pole 360 prism lah tuan-tuan, tuan-tuan. Okay, ini dia pole 360 prism brand Leica juga. Okay, beza pole 360 ni tuan-tuan, jika tuan-tuan dapat lihat dia punya cermin dia, kaca dia tuan-tuan, dia sepenuh lah, maksudnya 360 tadi lah. So kita kena attach dengan kita punya pole tuan-tuan lah. Pole, dan kat sini dia ada satu button. Okay, so button ni kita kena klik dia, make sure dia lekat lah. Okay, okay, macam tu dia akan lekat. Okay tuan-tuan dan juga perempuan, kelebihan pole 360 ataupun kita panggil 360 prism ini, ianya boleh connect dengan alat robotik association ni, di mana ia memudahkan kita untuk kerja-kerja pengukuran kejuruteraan ataupun ukur topografi. Okey, topografi di mana kalau kita duduk di padang yang sangat luas, kalau kita nak ambil detail contohnya tuan-tuan, tuan-puan, jadinya ia memudahkan kita. Sebab tu kita panggil alat ini juga sebagai one man total station, di mana satu orang pun boleh buat kerja berbanding dengan total station yang biasa tuan-tuan. Ianya memerlukan sekurang-kurangnya 2 orang ataupun 3 orang untuk saya rasa 3 orang lah, sebab minimum di stesen belakang seorang dengan stesen depan seorang, jadi minimum 3 orang. Di mana kalau total station robotik ni tuan-tuan, kalau di tempat yang clear yang kita nampak alat ni, yang kita boleh buat seorang saja, dan dia boleh macam seperti saya cakap tadi, dia boleh apa nama, connect lah dengan ni, dia boleh trace 360 prism dengan alat ni. Okey, tuan-tuan juga puan-puan, kita akan mula dengan macam mana kita nak connect antara MS50 ni, Robotic Association ni tuan-tuan, kepada kalau tuan-tuan lihat di sudut situ kita ada prism 360 tadi. Okey, sekarang ni saya cuba search menggunakan kita punya alat ni lah. Okey, saya search power right tuan-tuan. Okay, sekarang ni sedang mencari tuan-tuan. Dia pusing tu. Okey, jika tuan-tuan dapat lihat, dapat dengar tadi, dia ada cakap lock to target, maksudnya dia dah lock kepada prism tu. Okey, so seterusnya kita boleh buat kerja-kerja ukur dengan menggunakan alat lah ni tuan-tuan. Bila saya ambil benda ni, jika tuan-tuan dapat lihat, bila saya gerakkan dia ke atas, alat tu akan bergerak lah. Okey, dia akan bergerak. So kalau kita stop di sini tuan-tuan, stop di sini, dia akan ikut kita stop. Okay, dengan syarat satu lagi tuan-tuan, tuan-tuan tak boleh gerakkan dia laju-laju sangat. Kalau gerak laju-laju, dia akan terputus connection lah. Okay, semoga mendapat manfaat daripada keseluruhan kursus ini tuan-puan. Jom jangan lupa untuk layari YouTube dan juga Instone Academy dalam BUP, bukan sahaja kadaster, malah kita ada lagi pemetaan dan juga geodetik. Okey tuan-puan, akhir kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.